proceed-lah untuk kita proceed-lah untuk sesi hala 7. Oke, selamat petang semua. Nama saya Melby Marius dan saya daripada Infinity Solution. Seperti yang peserta-peserta sedia maklum, hari ini kita mempunyai program hala 7 pelajar selepas SPM dan STPM. Perkongsian ini akan disampaikan oleh penceramah yang berpengalaman, yaitu Dr. Ganesh. Oke, untuk pengetahuan kamu semua, Dr. Ganesh merupakan seorang pegawai eksekutif Infinity Solution. Selain daripada itu, beliau juga merupakan pegawai perubatan yang kini sedang bertugas di Klinik Kesihatan Bingkur. Oke, sebelum itu kepada semua peserta sila mute dulu mic kamu ya. Oke, baiklah. Tanpa membuang masa, saya serahkan sesi ini kepada Dr. Ganesh. Dipersilakan, dokter. Halo, boleh dengar kah? Boleh dengar? Boleh, dokter, boleh. Okay, thank you Miss Melby, thank you everybody. Selamat petang, selamat sejahtera kepada semua yang berada di sini. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami pada petang ini. Pada hari Sabtu yang mungkin kamu semua sedang beristirahat, tetapi mengambil masa untuk kami berada dengan kami pada petang inilah ya. So, kepada yang tidak ada di sini pada masa ini, kalau kamu ada kawan-kawan yang lain yang ingin join kita pada petang ini, tolong share link dengan mereka supaya mereka boleh serba sedikit mendapat manfaat daripada program kita pada petang ini juga. Dan kepada yang lain, mungkin di antara saya tengok mungkin di antara kamu mungkin pelajar, mungkin cikgu, so tidak dengar, pandai pandai kuat, pandai perlahan ya. Okey, saya cuba kasih kuatlah suara saya. Saya rasa boleh dengar sudah kan? Saya kuat sudah ini. Okey. So, tidak jelas. Jasrina tidak jelas? Masih? Masih Jasrina? Jelas sudah. Okey, good. Excellent. Okey, kita tanpa melengahkan masa, kita terus ke kita punya ceramah. Yen J, masih tidak dengar? Tidak dengar ya? Okey, Ronald Max Billy. Ada yang dengar, ada yang tidak. Ada yang jelas, ada yang tidak. So, tolong tengok kamu punya, kamu sudah unmute kah? Kamu sudah macam Muhammad Buntat dengan Yen J. Kamu masih belum masuk untuk tengok mic tu. Kamu kena klik mic ya. Ya, Yen, kamu masih belum klik mic tu. Saya tengok di sini dalam kita punya host server, kamu masih belum join audio. Tolong join audio dulu. Okey, Yen, boleh dengar sudah, Yen? Yen boleh dengar? Okey, good. Muhammad Buntat lagi tu yang belum lagi masuk audio. So kamu tidak masuk audio memang tidak dapat dengar tu. Alright. So saya rasa, saya harap semua boleh dengar jelas, kuat. Kalau tidak kuat, tidak jelas, tolong bagi tahu supaya saya boleh kasih kuatkan suara saya, right? So tanpa melengahkan masa, kita teruskan kepada kita punya program pada hari ini. Okay. Okey, kenapa kita buat program ni?
Itu, sebelum kita pergi kepada, perkenalkan diri dan semua tu, kenapa kita buat program ni? Adalah disebabkan kita mau memberikan kamu sesuatu hala tuju dalam hidup kamu. Sebab sebelum ini kalau ada pelajar-pelajar SPM, STPM, apabila selalunya saya duduk di klinik saya atau di mana-mana, saya actually, seorang pegawai perubatan ya, pegawai perubatan di klinik kesihatan di Keningau. Kalau ada orang Keningau sini akan kenal saya lah, kalau tidak kenal pun nanti kita boleh berkenalan juga. So, apabila saya selalu duduk di klinik, saya selalu tanya dengan budak-budak saya. Kalau pelajar-pelajar kan ada datang sakit, saya tanya dengan dia orang, form 4, form 5 lah selalunya. "Apakah, eee, yang kamu mau buat selepas SPM?" Jawapan yang standard selalu saya dapat, apa, "Tengoklah macam mana doktor." So tiada hala tuju. Atau dia selalu ada jawapan yang lain, satu lagi standard, "Tengoklah result tu doktor, baru saya akan fikirkan apa saya mau buat." Tapi kalau sudah dapat result, sudah terlambat. Dan lepas dapat result, belum ada hala tuju yang betul-betul. So, untuk itu, kita persembahkan hari ini, apa yang sepatutnya untuk kamu, supaya kamu boleh ada serba sedikit, apa yang kita kata, info lah, alright? So, let's go. Okey, di manakah hala tuju anda selepas ini, selepas SPM? Result mahu keluar sudah kepada pelajar-pelajar SPM, result mahu keluar sudah 10 hari bulan 6. So, apakah kita mau buat selepas itu, lepas dapat result? Macam mana kita mau meneruskan program kita? So, sebelum itu, anda semua kan mesti mau berjaya kan dalam hidup, mesti mau fikirkan mau dapat, sijil, mau dapat degree, mau sambung kerja, tapi adakah kita terfikir, apakah kita mau sambung? Itu yang menjadi persoalan yang penting pada hari ini. So, kita semua di pengakhir harinya mau jadi kaya, mau jadi ada gaji, ada kaya, ada kita mau, memperkembangkan diri kita, memberikan masa depan yang cerah kepada kita punya ibu bapa, keluarga kita, mungkin anak, bini yang kita akan kahwin nanti, kepada diri sendiri. Dan Anda selalu memikirkan secara, apa kita kata, secara, very narrow, secara sangat sempit, tidak fikirkan tentang benda yang secara luas. Di pengakhiran harinya, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari, kekayaan kita tu akan berpuncak daripada kejayaan dalam hidup kita. Dan ilmu adalah, okey, ilmu adalah kunci kepada kejayaan. So kalau tanpa ilmu, kalau kita mau berjaya dalam hidup, boleh, tapi segelintir sahaja, bukan semuanya. Alright? So, ada di antara kita kan sebelum dapat result pun sudah kita fikirkan, "Alah, selalu gagallah result SPM saya." Atau ada yang di sekeliling kita lepas dapat result, "Ada, apa saya mau buat? Ada, apa saya mau, bagaimana saya mau teruskan saya punya pelajaran? Tidak dapat kredit sini, tidak dapat kredit sana." Jangan risau adik-adik, di pengakhirannya semuanya ada solusi, semuanya ada dia punya penyelesaiannya. Yang penting kita tidak berputus asa, yang penting kita teruskan perjuangan kita untuk mendapatkan yang terbaik dalam hidup kita. Okey, ini adalah kereta saya. Kereta ini adalah kereta model Range Rover Evoque. Kepada yang tidak kenal tentang kereta ni, kalau yang kenal, kenal lah, yang tidak kenal kereta ni, dia punya harga adalah 450,000. Nah, kalau kita kata 450,000, "Oi, kayanya doktor ni kan?" Tidak, sebenarnya adakah saya dari keluarga yang kaya? Adakah saya adalah seorang yang berada daripada awalnya supaya saya boleh jadi seorang pegawai perubatan? Kita saksikan dengan gambar seterusnya. Okey, ada yang akan ketawa tengok gambar ni ya. Ini actually saya. Yang duduk di atas motorbike ni kan, itu adalah saya. Dan di belakang tu rumah papan saya. Kami memang orang kampung, saya pun orang kampung. Walaupun di Semenanjung, dulu memang kami punya hidup sangat-sangat susah ya. Sekadar ada pernah yang masak apabila bapa saya tiada kerja, kami terpaksa pungut tin untuk masak atau makan 1 hari 1 kali. Terpaksa kami ikat perut. Saya pernah tahu, saya ingat ya, pernah 1 kali mama saya sudah tidur, 1 hari kami belum makan. Pukul 2 pagi dia datang. Selepas kerja kan dia pergi sapu-sapu rumah. Dia datang, dia beli 1 nasi ayam. Lepas tu dia kasih makan saya. Padahal semua di rumah lain belum makan lagi. So, kalau kita kata kita punya hidup susah, tidak boleh berjaya dalam hidup,
Saya tidak percayalah, saya tidak akunlah dengan kamu punya kata-kata itu. Kami pun pernah susah, kami pun pernah berada dalam keadaan yang paling menyedihkan tanpa ada duit. Tapi pada hari ini, saya boleh katakan sebagai dengan bangganya saya seorang pegawai perubatan yang berjaya dan boleh memberikan rawatan yang komprehensif kepada orang lain dan boleh menjamin masa depan saya, ibu bapa saya dan keluarga saya. So, bagaimana saya mencapai status ini? Inilah ceritanya. Nah, ini tengok sudah membesar ya, okey. Seksi pula kaki saya tu. Okey, ini di ruang tamu. Actually kan saya ni jajal betul lah sebenarnya. Saya tidak pernah pas maths, bukan pas maths, maths. Form 4, form 5 kan kalau ada yang budak-budak sains tulen di sini, remaja-remaja sains tulen, tidak pernah pas maths ya. Sampailah kalau kita kata trial kan, trial exam kan, baru trial exam saya pas. Tapi untuk pengetahuan saudara-saudari, maths SPM saya dapat A. Chemistry tidak pernah pas, okey, tidak pernah pas, tapi SPM saya dapat B. Bagaimana saya boleh mendapat begini adalah, bagaimana saya boleh yang orang yang tidak pernah pas actually kan dipengaruhinya, saya selalu percaya dalam satu benda, tiada orang bodoh dalam dunia ini, tiada orang yang tidak boleh belajar dalam dunia ini, tiada orang yang tidak pandai dalam dunia ini. Yang hanya menjadi masalah kepada kita adalah hanya tiada fokus. Okey, tiada fokus, tiada impian, tiada fokus, tiada hala tuju dalam hidup kita untuk mencapai sesuatu kejayaan. Itu yang menjadi masalah. Dan kalau kita gagal, adakah itu gagal adalah selama-lamanya? Tidak. Tidak berkekalan ya. Gagal itu adalah hanya sementara. Kita masih boleh berjaya dalam hidup kita. Yang penting kita fokus, kita ada hala tuju. Ini serba sedikit gambar saya masa di sekolah. Memang saya ini aktif sukan aktif. Tidak mau belajar. Tapi bukannya tidak pandai, tapi tidak fokus. So kalau fokus, bolehlah. Okey, ini salah satu gambar saya masa di sekolah. Sekarang ada gemuk sikit lah. Dulu ada handsome lah. Okey, ini masa form 6. Kenapa saya tunjuk gambar ni? Sebab saya punya perjalanan untuk menjadi seorang pegawai perubatan bukan senang ya. Selepas SPM saya buat STPM, lepas STPM saya buat matrikulasi lagi di swasta. Lepas tu saya buat pre-medical untuk 6 bulan lagi, baru saya masuk untuk program MBBS. So, itu azam saya, azam untuk menjadi seorang doktor. Tidak kira berapa lama dia mengambil, tidak kira apa perjalanan dia, saya tetap akan berjaya untuk memasuki program yang saya minati dan boleh menjamin hidup saya. Ini salah satu gambar saya. Ini, okey, ini adalah gambar saya sebagai seorang pengakap raja ya. Kalau ada pengakap-pengakap sini, nanti kamu boleh raja-raja saya. Kamu boleh tengok, okay, ini saya punya badge ni. Okay, kami pengakap raja di sana. Tapi yang menjadi yang gambar ni, apa maksud saya kenapa saya letak gambar ni adalah disebabkan 18 tahun sekolah kami tidak pernah ada pengangkat raja, tapi kami 3 orang daripada sekolah kami telah menjadi seorang pengangkat raja lepas 18 tahun tanpa apa-apa kepimpinan, tanpa ada apa-apa guide. Kami terpaksa cari kami punya guide dan kami punya kepimpinan untuk pergi sana. So, yang saya maksudkan di sini, kalau kita sudah berazam untuk mendapatkan sesuatu, apa jua kita punya kesusahan dan keperitan dalam hidup kita, kita masih boleh mendapatinya tanpa kita kata tidak boleh. Now, ini ibu saya, ini bapak saya. Kenapa saya tunjuk gambar ini adalah masa tu handsome lagi kan, okey. Okey, kenapa saya tunjuk gambar ni adalah disebabkan satu benda. Masa lepas STPM, saya mendapat tawaran untuk masuki IPTA di Pahang dan untuk memasuki program Electrical Engineering. Tidak, saya memang tidak minat lah, tapi tidak juga saya ni katakan, masa form 6 tu memang jajal lah sikit pun. Tapi masa tu kan bapak saya tanya dengan saya, "Apa kamu mau buat?" Saya tanya, saya bagi tahu, "Saya mau jadi doktor." Lepas tu abang saya pula menyampuk, dia kata, usahlah kamu makasih belajar dia. Tidak juga dia akan belajar. Don't waste your time and money on him, dia bilang. Wow, kan. Masa tu lah, masa tu. Sekarang memang semua orang bangga, tapi masa tu apabila dia bagi tahu begitu kan, dia suruh saya pergi belajar je electrical engineering. So, tapi sakitlah, sakit hati jugalah, memang sakit hati. Tapi bapak saya tanya saya balik, "Apa kamu buat?" Dia kata, "Tidak apa, kau mau pergi belajar? Kau pergilah belajar di swasta, saya akan bayar." Dan pengajian saya mengambil 300.000 untuk habis MBBS saya.
Dan pada masa ini, bapa dan mama saya boleh duduk dan berbangga dan menjadi seorang ibu bapa yang telah melatih anak dia dan anak yang menjaga dia orang untuk selama-lamanya tanpa apa-apa kerisauan. Tidak kiralah pada masa itu kami susah. Kami memang susah pada masa itu. Sampaikan exam pun mau bayar exam untuk besok-besok mau bayar exam bapak saya hari ini terpaksa korek duit untuk bayar untuk exam. Tapi berjaya jugalah. So, saya merasakan saya banggalah mempunyai ibu bapa begitu yang tidak kira apa jua masalah kami, bagi juga untuk saya belajar untuk menjadi seorang dokter. Dan di pengakhiran harinya, ini di Tamparuli ya, rumah terbalik. Oke, Anda semua orang Sabah kan, mesti tahu, pernah pergi. Dan, ini kali pertama ibu dan bapak saya pernah merantau dari Semenanjung. Dia tidak pernah mengambil kapal terbang, dia tidak pernah merantau, walaupun katakan Malaysia Sabah masih dalam Malaysia kan, tapi dia mengambil kapal terbang merentas lautan untuk datang menziarahi tanah Sabah. Dan itu adalah satu kebanggaan yang saya telah memberikan kepada ibu bapa saya. Saya rasa bangga dengan diri saya. Saya boleh buat untuk diorang. Kenapa saya boleh buat? Sebab masa depan saya telah dijamin oleh mereka. Saya tidak kira saya belajar di mana, tidak kira berapa belanja duit saya buat, tapi yang penting di pengakhir harinya saya boleh mendapatkan satu kerjaya yang boleh mendapatkan gaji yang tinggi supaya saya boleh menjaga ibu bapa saya selama-lamanya. Ini di Gunung Kinabalu ya, di atas sekali itu. Pernahlah kan di atas, oke. Ini adalah selepas saya menjadi seorang pegawai perubatan, saya bekerja di Hospital Queen Elizabeth. Ini dia actually hospital wanita dan kanak-kanak Sabah di Likas. Ini posting kami yang pertama. Okey, dia sebagai di unit sakit puan ya. So, masa tu kami masuk kan memang streslah, stres gila, memang stres gila. Memang, masa tu kurus lagi tu, sekarang gemuk sudah, sekarang kurang-kurang stres, tapi masa tu memang stres. Ini hari pertama tapi ini hari terakhir saya, oke. Memang hari terakhir si jabatan kecemasan, memang kami terpaksa kerja 24 jam, 36 jam tanpa tidur, terpaksa kami kerja, tapi semua keperitan itu terpaksa saya harungi. Walau apa jua cabaran saya, apa jua keperitan saya harungi juga. Banyak kawan saya yang tidak dapat tahan ya, sebab tidak dapat tidur 36 jam, balik-balik kerja, hari ini balik rumah, besok kerja sampai 2 3 hari, lepas tu balik rest 1 hari. Tapi tidak jadi masalah, saya teruskan saja. Sampailah satu masa yang saya boleh keluar menjadi seorang yang pegawai perubatan yang bertauliah dan sekarang, senang-senang sudah, boleh lagi sumazau, okey. Cantik-cantik gambar saya kan, right. So, ini salah satu daripada gambar saya pada masa inilah. Now, persoalannya, siapakah, yang kamu mau jaga dalam hidup kamu? Kamu mesti ada satu, eee, apa ya, bukan saja impian, mesti ada satu niat, satu satu goal dalam hidup kamu, satu objektif. Kamu mesti ada seorang yang kamu mesti mau jaga. Jangan kamu lupakan ibu bapa kamu telah memberikan kehidupan yang terbaik kepada kamu. Kalau dia tidak mau jaga kamu, tidak jaga kamu, tidak membagi kamu makan, sudah kita semua mati sudah masa kecil, atau kena buang. Banyak anak yatim di sini, oke. So, kita sudah dijaga, kita sudah dibawa, sudah dibesarkan menjadi seorang. Kenapakah kita tidak mau memberikan terbaik kepada diorang? Bukan ini persoalan yang saya tanya, sebab saya tengok banyak remaja lepas habis SPM, STPM tidak mau kerja, tidak mau belajar, mau duduk di rumah, mau mendapatkan duit daripada ibu bapa mereka yang sekadar hanya adalah petani. Mau merokok, minum, minta duit daripada bapa. Mau pergi keluar, mau minta duit daripada bapa. Mau beli motorbike sekadar mau berjalan dengan kawan-kawan, minta duit daripada ibu bapa. Kenapakah kita tidak memberikan balik kepada mereka apa yang terbaik yang telah diberikan kepada kita? Itu persoalan saya. Dan apakah impian hidup kamu? Apa yang kamu mahukan dalam hidup kamu? Adakah kamu mahukan hidup yang selesa? Okey. Kalau kita mau hidup selesa, adakah kita boleh duduk dan tanya, "Tuhan, berikan saya hidup selesa. Tuhan, berikan hidup saya selesa. Tuhan, berikan saya duit. Tuhan, saya tidak perlu buat apa-apa. Saya duduk, saya berdoa saja, semua saya akan dapat." Adakah itu kamu punya kepercayaan? Kalau kita tidak buat sesuatu dalam hidup kita, bagaimanakah kita mau meneruskan hidup kita untuk mendapatkan sesuatu? Yang penting cabaran itu adalah benar. Kesusahan adalah benar, tapi itulah yang akan menjamin hidup kita yang lebih selesa. Nomor satu,
Pikirkanlah keluarga kamu. Kita mahukan memberikan ibu bapa kita yang terbaik. Kita memberikan kita punya isteri selepas kita kahwin, anak-anak kita yang terbaik. Jangan saja kita ada 5, 10 orang anak, tapi sekadar makan pun tidak mampu. Sekarang kita di dunia pandemik ya, dunia pandemik ni tidak boleh ada kerja. Banyak orang yang hilang kerja, banyak orang yang tidak ada pendapatan untuk memberikan yang terbaik kepada hidup mereka, keluarga mereka. Kenapa kita tidak fikirkan ini semua? Apa yang kita perlu buat untuk hidup kita? Okay? Friends. Obviously kita perlukan kawan. Tapi biarlah kawan yang kita pilih itu adalah kawan yang baik, yang boleh menjadikan diri kita lebih baik. Saya pernah ada kawan, saya banyak kawan ya. Saya pernah ada kawan yang pernah membunuh, saya pernah ada kawan yang pernah merompak. Okay? Saya pernah ada kawan yang telah memberikan motivasi dalam hidup saya. Saya ada kawan yang tolong saya pada masa yang kesusahan. Ada kawan, banyak kawan yang tidak akan tolong kamu. Okey. Ini kenapa saya bagi tahu benda ni adalah, apabila kita mau memilih sesuatu program untuk masuk ke dalam universiti awam atau universiti swasta, college-college, kita selalu memilih dengan kawan. Kawan mau pergi program tu, kita pilih ikut juga. Tapi kita tidak pernah fikirkan, adakah itu sesuai dengan kita? Adakah itukah yang kita mahukan dalam hidup kita? Tapi sekadar kawan, kawan tidak mau belajar, kamu pun tidak mau belajar. So, susahlah kalau begitu. Kalau kawan bukan kawan yang akan berada dengan kamu seumur hidup kamu ya. Tapi ada kawan yang akan berkekalan seumur hidup. So kawan-kawan inilah yang kita kena pilihkan. Adakah kita mau memiliki hidup yang lebih selesa, rumah yang lebih besar, bukan lebih besar, lebih selesa. Tidak perlu rumah sebegini, tidak perlu rumah dengan kereta sebegini. Yang penting kita boleh boleh hidup dalam keadaan yang selesa dan memberikan keselesaan kepada orang yang kita sayangi. Tidak juga saya suruh kamu dapatkan rumah begini. Tapi salahkah? Adakah ini mustahil? Banyak orang daripada kalangan kita, orang-orang kaya sudah boleh mendapatkan ini. Tapi kenapa dia boleh jadi kaya? Adakah dia punya darah warna biru? Adakah dia punya darah warna hijau? Tidak juga lah kan? Kenapa dia boleh? Kenapa kita tidak boleh? Sebab kita tiada azam, tiada fokus, tidak ada kemahuan dalam hidup kita. Okay? Mungkin kereta yang lebih mewah, sorry. Mungkin kereta yang lebih canggih. Mungkin yang kereta yang lebih dynamic. Mungkin Ferrari. Cantik kan kereta? Kita selalu tengok gambar, tapi kita mau, tapi kita tidak pernah ada azam untuk mendapatkannya. Kita selalu bagi tahu apa? Ayah, mana boleh saya dapat tuh? Ayah, saya memang keluarga saya miskin. Memang keluarga saya pun miskin, sayang-sayangku, saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan yang mendengar nih. Kami sangat miskin, tapi pada masa ini kami bolehlah menjadikan diri kami lebih selesa. Kenapa? Kenapa? Sebab saya memilih untuk mendapatkan ilmu yang sesuai mengikut nilai pasaran semasa yang boleh menjamin kehidupan saya. Kita mau pergi vacation, dunia pandemik sekarang, masa-masa pandemik tidak boleh lah. Lepas pandemik, kita mau pergi vacation, pergi luar negara. Kebanyakan remaja yang saya tengok kan, remaja yang atau uh, kebanyakan rakyat Sabah yang saya tengok. Saya tanya dengan dia orang, "Pernah pergi Semenanjung tak?" "Tidak." "Pernah pergi ke luar negara?" "Tidak." "Kenapa tidak?" "Oh, tidak mampu." "Kenapa tidak mampu?" Kita ni kan bagaikan katak di bawah tempurung tahu, yang tidak pernah melihat culture, okay, adat orang lain. Kita selalu fikirkan kita. Memang kita pun, tapi untuk membuka minda kita, terpaksa kita mesti mau travel. Okay? Ini semua luxury lah ya. So, balik kepada isu kita. College. Lepas SPM, lepas STPM, kita mau meneruskan kita punya pembelajaran kita, pendidikan kita ke institusi pelajaran pengajian tinggi atau pendidikan tinggi. Tapi anda selalu mesti mahu fikirkan benda ni ya. Pembelajaran atau pengajian tinggi kita ambil tu, kalau dia selalunya, apabila seseorang saya nampakkan selalunya kan dia tidak mengikut skop kerja yang dia akan kerja dalam selepas dia habis belajar. Dia sepatutnya dia kalau kamu belajar untuk perhutanan, kamu mesti ada kerja perhutanan. Kamu kerja untuk admin, kamu mesti ada kerja admin. Kalau kamu belajar untuk doktor, mesti ada kerja doktor. Tapi sekarang kan engineer boleh jadi pelayan restoran. Okay, doktor tiada kerja kadang-kadang. Okay, perhutanan pergi masak-masak di restoran. Kenapa benda ni berlaku? Sebab kita memilih sesuatu program.
yang tidak ada nilai pasaran semasa, Pak. Atau terlampau banyak orang dalam bidang itu. Itu yang menyebabkan masalah kepada kita. Selalunya kan kalau ibu bapa kata, "Nak, oke, kamu sudah dapat tawaran di UiTM, pergilah belajar." "Saya bapak tidak ada duit." "Ambillah pergi sana." "Sebab sana murah." "Iya betul murah." "Kamu dapat sains politik." "Keluar-keluar, manalah kamu mau kerja? Dapat kerja?" "Saya rasa tidak." Kamu sekadar kertas yang tidak bernilai. Dan selalu saya akan bagi tahu saya punya pelajar-pelajar kan, kertas nih kan dia ada 2 jenis kertas, kertas yang bernilai dan kertas yang tidak bernilai. Kertas bernilai ini seperti uang kertas kamu lah, kalau kena keroyok pun, kena buang pun orang masih ambil tuh. Sebab itu adalah kertas yang bernilai. Kalau kita kata kertas A4 yang kena keroyok, kena buang, mau kamu ambil? Tidak juga lah kan, sebab tidak bernilai. So, pembelajaran itu pun adalah penting, adik-adik sekalian. Pengajian bermaksud bidang pengajian itu adalah penting. Kalau kita mengambil bidang pengajian yang tidak ada masa depan yang cerah, sijil kamu tuh adalah sekadar sijil yang tidak bernilai juga, tidak boleh membantu kamu dalam masa depan. Okey, so semua kita mau pergi college, mau okey. Tapi college ni ada banyak banyak benda yang kita kena tahu ya. College bukan saja kita kata adalah benda yang senang. Now, di Sabah ini adalah, salah sedikit daripada info-info tentang Sabah ya. Now, di sini dia kata, poverty, non-citizenship, top reasons for high illiteracy rate in Sabah. Apa maksud di sini kepada adik-adik yang tidak faham bahasa Inggeris? Okay. Poverty, kemiskinan adalah paling tinggi adalah faktor utama kenapa kita punya Sabah ni masih lagi ada banyak orang yang masih lagi belum ada pembelajaran. Kenapa benda ni berlaku ya? Kenapa kemiskinan masih tinggi? Apa Sabah tiada? Sabah tiada tanah? Sabah tiada petrol? Sabah tiada petroleum? Sabah tiada balak, kelapa sawit, apa saja, getah, semua ada. Kenapa kita masih miskin? Kalau anda tidak percaya ni, boleh tengok, dah tidak nampak gambar. Sorry, kamu boleh tengok ya, kadar kemiskinan mengikut negeri 2014. Sabah paling tertinggi diikuti oleh wilayah Persekutuan Labuan. Kenapa masih miskin? Kenapa? Apa yang telah berlaku? Pendapatan seisi rumah purata 2014-2016. Kalau adik-adik boleh tengok, kita masih di tangga bawah. Kenapa kita masih di tangga bawah? Kenapa kita punya pendapatan masih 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 kurang daripada negeri-negeri yang lain? Okey. Sekarang kalau kita fikirkan, okey, kita mau masuk institut awam sebab dia boleh menjamin kerjaya saya, jangan ambil swasta. Dan di sini apabila saya bagi slide ini, saya tidak kata awam itu tidak bagus ya. Actually awam paling baik sebenarnya, okey. Saya akan bagi tahu kamu, kalau kamu dapat tawaran di universiti awam atau college awam, tolong ambil. Tapi tolong fikirkan adakah tawaran yang kamu dapat itu boleh menjamin masa depan anda. Kenapa banyak orang yang daripada awam tidak mendapat kerja adalah disebabkan beberapa perkara. Nah, ini adalah slide untuk tunjuk beberapa statistik kepada adik-adik sekalian. Kenapa kadang-kadang swasta lebih baik daripada awam. Now, peratus yang bekerja 2016 kepada 2017. Di sini statistik telah menunjukkan kenaikan 1.3% di pelajar-pelajar graduan daripada swasta dibandingkan dengan IPT yang telah menganggur lebih kurang kepada 4.5%. Kadar yang belum bekerja mengikut jurusan 2016 kepada 2017. Sastra dan sains sosial kurang ini belum bekerja dalam swasta ya, swasta bermaksud ya lebih baiklah ya. 2.1% dalam jurusan sastra dan sains sosial. Dalam jurusan sains kurang 3.2%. Dalam jurusan teknikal kurang 2.7%. Dalam jurusan teknologi maklumat dan komunikasi kurang 3.4%. Dalam bidang pendidikan ya awam lebih champion lah. Memang kalau kamu mau pendidikan awam. Tapi sekarang pada masa dunia ini baru dalam 2 hari 3 bukan dalam minggu lepas saya dengar saya ada baca satu newspaper ya Borneo punya mengatakan guru-guru daripada IPG terpaksa kerja sebagai uh, security ya. Kadang-kadang di sekolah juga dia jadi security sebab dia kena menganggur. Kenapa benda ni berlaku? Alright. Kadar graduan mengikut status pekerjaan. Ada orang katakan kalau kita mengambil Institut Pengajian Tinggi Awam, kita akan dapat kerja tetap lebih banyak daripada swasta. Nah, di sini yang mendapat kerja tetap daripada graduan daripada IPTS
melebihi 2,4%, tapi daripada IPTA kurang 3,8%. Kerja kontrak pula, IPTS mendapat lebih 1%, IPTA kurang daripada 0,1%. Kerja kerajaan, ada yang bagi tahu kan, kalau saya masuk awam akan dapat kerja kerajaan terus. Saya akan mendapat jaminan kerja kerajaan. Tapi statistik, kalau Anda tidak percaya, boleh pergi tengok statistik Malaysia ya. Okey, kerja kerajaan. Graduan-graduan di IPTS yang menjadi sukacitanya mendapat lebih banyak kerja kerajaan daripada graduan daripada IPTA. Ini menjadi satu isu. Kenapa benda ni berlaku? Peratus graduan yang dengan sebab tidak mahu bekerja. Dalam IPTS kurang 0,3%, tapi di IPTA naik 3%. Nah, ini adalah satu statistik ya untuk mengatakan kepada kamu, kenapa saya bagi kamu perbandingan IPTA IPTS, sebab ini kadar pengangguran graduan di Malaysia tahun 2017. Anda boleh tengok ya, tengoklah sendiri adik-adik sekalian, kenapa benda ni berlaku? Kenapa Sabah 5,4%? Kenapa wilayah Persekutuan Labuan 5,6%? Kenapa negeri-negeri lain lebih kurang daripada kita? Sarawak yang tanahnya sangat luas, lebih banyak daerah, lebih banyak populasi, lebih banyak pedalaman kalau dibandingkan dengan Sabah, masih kurang daripada kita, 3,3% sahaja. Kenapa benda ni berlaku? Sebab kita tidak mementingkan bidang yang boleh menjamin kerja ya. Kita hanya mementingkan ijazah dan kertas sijil, itu saja. Dan kita tidak mahu mendapatkan ilmu yang lebih luas, merantau untuk mendapatkan kerja yang lebih baik. Tapi kita mahukan di Sabah. Selalunya 99% apabila saya tanya pelajar Sabah, "Kamu belajar di mana?" "Sabah saja." Ya, okey, tidak jadi masalah. Tapi bidang apa kamu belajar? "Oh, tidaklah, tengok macam mana doktor." Susah. Susah kita mau menjamin. Kadang-kala kan orang tanya dengan saya, "Doktor, oke doktor, kadang-kala swasta tu lebih bagus. Tapi adakah saya akan dijamin kerja ya kalau saya belajar di swasta?" Saya rasa awam boleh. Kenapa swasta saya tidak percaya. Ini selalunya adalah pertanyaan ibu bapa dengan saya ya. Saya selalu tanya dengan dia orang. Ya, saya selalu bagi tahu dengan dia orang. Ini saya secara gambaran lah ya. Ini adalah se se kita semua tahu kan bunga matahari ya. Tapi adakah kita tanam-tanam terus jadi bunga matahari? Tidak jugalah kan. Apa juga kita tanam terus-terus tidak akan jadi buah. Apa juga kalau kita mau pokok durian mungkin kita kena tengok, kita kena tunggu 3 5 tahun. Tapi tidak semestinya akan menjadi. Yang penting kita memilih tanah yang sesuai. Kita memilih biji benih yang sesuai. Kita memilih bidang pengajian yang sesuai dengan college yang sesuai atau universiti yang sesuai. Tidak kira di awam atau swasta, yang penting kita pilih college yang sesuai. Kelengkapan dan infrastruktur universiti atau college tersebut lengkap. Bidang pengajian itu bagus. Tenaga pengajar yang baik, itu semua kita kena pilih dulu. Lepas kita pilih, kita kena jaga, kita kena pergilah kelas. Pergi kelas, belajar bagus-bagus, okey. Tidak juga kita mempunting, dapatkan kawan yang baik, baru dia boleh tumbuh sebagai biji, dia boleh keluar dari biji benih dia. Kalau dia keluar, tidak semestinya jadi bunga kan? Mesti kita mau siram dulu, kita mau jaga dulu, baru dia akan jadi sebuah pokok. Tapi sebuah pokok ni belum lagi berbunga. Kita mau habiskan. Kadang-kala di starting tu kita bersemangat, tapi lama-kelamaan ikut kawan, ikut sana, ikut sini, tidak belajar, sampai bila? Tapi kalau kita meneruskan kita punya perjuangan, sampai satu masa memang kita semua akan jadi bunga matahari. Now, untuk menjawab soalan tadi, adakah kita akan dijamin kerja? Di awam pun tidak akan dijamin kerja sayang-sayang, okey? Saudara-saudari sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, kamu kena faham, kalau kamu kerja di awam kamu tidak rentan jadi awam kan, selagi kamu dapat pergi UiTM, MARA, Universiti Awam, kamu pergi je. Minggu lepas saya ada tengok satu MA, penolong pegawai perubatan ya, MA. Dia belajar, okey, dia belajar lepas dia dah lepas STP dia, dia pergi di UiTM, dia belajar dalam bidang matematik. Lepas tu dia pergi buat degree dia di UM dalam bidang matematik juga. Lepas keluar, tidak dapat kerja. Perempuan ni orang Keningau, okey, orang Keningau, tidak dapat kerja. Lepas tu dia pergi belajar di KSKB menjadi untuk program penolong pegawai perubatan. Keluar-keluar dapat kerja.
sekarang dia adalah seorang penolong pegawai perubatan. So, apa gunanya dia belajar tuh ya? Dia memang saya kata bagus itu bidang, memang kamu jadi belajar dalam bidang matematik. Tapi adakah itu memenuhi nilai pasaran semasa? Dan saya tanya dia, "Kenapa kamu ambil bidang matematik?" "Memang saya minat, dokter, tapi adakah kamu merasakan itu akan memberikan kamu satu pekerjaan?" Tidak, dokter, itu hanya minat saja." Oh, Pak. So, minat ya, tapi kalau kamu buat sesuatu dengan minat itu, kalau boleh menjamin masa depan kamu, boleh, teruskan. Tapi kalau tidak, apa juga kamu mau makan? Apa juga kamu mau memberi makan? Alright? So, tidak kira di mana kamu berada, di awam atau swasta, kerjanya itu adalah dijamin oleh kamu sendiri, bukan daripada college. Kalau kamu dapat CGPA 4 atau kamu dapat result yang paling bagus dalam kamu punya kelas, siapa yang tidak mau bagi kerja? Tidak kiralah kamu di swasta atau di awam. So, apakah satu faktor yang akan menentukan kejayaan Anda? Satu faktor yang akan menentukan kejayaan Anda adalah diri Anda sendiri, tuan-tuan dan puan-puan. Bukan orang lain, bukan ibu bapa kamu, bukan cikgu-cikgu kamu, bukan kamu punya sekolah, bukan kamu punya universiti, bukan lecturer kamu, bukan apa-apa. Yang penting adalah kamu sendiri. Oke? So, kalau kamu boleh tukar I can't do it to I can do it, oke? Daripada saya tidak boleh kepada saya boleh, sekadar satu kata saja dalam bahasa Inggeris sana, Anda boleh berjaya dalam hidup. Kadang-kala kita kata kita mau sukses kan, kejayaan. Orang nampak kejayaan, okey. Orang nampak kejayaan saja, tapi tidak pernah tengok, okey, oh saya punya cikgu tu pandai betul, dia bagus betul. Saya ada orang drive kereta besar, oh kaya oh dia. Ada orang, makan banyak, makan dengan mewah, oi bagus oh dia. Boleh lagi dia makan begitu, banyak dia punya pula dia punya duit. Kawan beli motor, kawan beli kereta, oi kaya oh dia kan. Tapi kamu tidak pernah tengok kan, dia punya kejayaan itu adalah daripada dia punya kesusahan, keperitan. Dia pernah dia pernah sacrifice ya. Dia pernah sacrifice, dia ada disiplin, dia kena kritik oleh orang lain. Dia pernah gagal dalam hidup dia. Tapi ini semualah yang akan menjamin kamu punya kejayaan. Kalau Anda mau benda yang senang dalam hidup ni, saudara-saudari sekalian, tiadalah benda senang. Kalau Anda mau benda free dalam dunia ini, tiadalah benda free. Orang kata free, tiadalah free. Okay. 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 Ini untuk kamu ya. Now, di manakah pilihan hala tuju Anda sehabis SPM? Now, kamu kena faham, lepas habis SPM, okay, kamu boleh berhenti. Ya, kamu boleh berhenti. Kamu ada dua choice sebenarnya. Kalau Anda berhenti, kamu boleh buat 3 perkara atau melebihi daripada ini. Tapi secara generalnya, Anda boleh start bekerja, Anda boleh berniaga, Anda boleh berkeluarga. Jangan heran budak 17 tahun, 18 tahun sudah berkeluarga. Saya tidak kata tidak boleh, tapi adakah itu akan menjamin hidup yang lebih selesa? Adakah Anda akan memberikan yang terbaik? Saya rasa susah. Okey. Now, pilihan yang kedua, Anda boleh sambung belajar lepas SPM atau STPM. Okey, Anda boleh sambung belajar. Dan untuk pengetahuan semua, karena kamu sedang menunggu kamu punya result yang ada belajar SPM sekarang, kamu sedang tunggu result. Now, kalau Anda belajar lepas kamu dapat result, masa kamu dapat result, kamu mesti ada sekurang-kurangnya 3 kredit. Okey, sekurang-kurangnya 3 kredit baru boleh sambung belajar. Kalau Anda tidak mempunyai 3 kredit, Anda tidak boleh sambung belajar ke peringkat yang seterusnya. Dan lagi satu, Anda mesti lulus Bahasa Melayu dan lulus Sejarah. Kalau salah satu atau dua-dua subjek ni Anda gagal, Anda telah gagal SPM. Dan Anda tidak boleh ke peringkat yang seterusnya. Anda boleh mengambil hanya sijil. Tapi ya ada caranya memang. Sijil tahap 1, tahap 2, tahap 3 boleh ambil, tidak jadi masalah. Tapi perjalanan masa yang lebih lama untuk Anda semua. Dan katakan Anda ada 3 kredit dan ke atas, Anda boleh sambung ke peringkat diploma, asasi, matrikulasi atau STPM. Now, okay, banyak pula lainnya. Okey, selepas Anda habiskan peringkat diploma, asasi, matrikulasi dan STPM, Anda boleh pergi ke peringkat seterusnya iaitu peringkat ijazah sarjana muda, iaitu kita panggil sebagai degree. Anda boleh pergi kepada peringkat masters atau dan selepas tu kalau Anda masih berminat,
Anda boleh mengambil peringkat PhD. Okay. Now, secara asasnya, secara asasnya Anda semua akan bekerja, berniaga, berkeluarga selepas habis belajar. Itu secara asasnya, itu memang hakikat hidup. Memanglah kita belajar kan lepas habis belajar, memang kita semua mau kawin juga, memang kita semua mau bekerja juga, betul kan? Ada yang di antara kita lepas kita habis belajar mau mula berniaga. Now, tolong Anda fikirkan sejenak ya, bagaimana hidup Anda boleh bertukar kalau kita sudah habis belajar dan kita baru bekerja, berkahwin dan berniaga. Daripada kita lepas SPM sudah berhenti terus kita mau bekerja, berniaga, berkeluarga. Yang mana kamu rasakan akan menjamin masa depan yang lebih cerah untuk kamu semua? Yang manakah yang boleh menjamin pendapatan yang lebih tinggi kepada Anda semua? Yang mana boleh memberikan satu pekerjaan dengan gaji yang sesuai untuk keluarga kita? Saya merasakan untuk saya daripada saya adalah selepas habis belajarlah. Okey. So, tolong fikirkan benda ni sebelum kita meneruskan untuk kita mau berhenti, kalau Anda sedang berfikir untuk berhenti, saya rasa kita perlu fikirkan benda-benda ni lah. Alright? Now, ada di kalangan kita kan memfikirkan apakah aliran yang Anda patut pilih di peringkat institusi pengajian tinggi. So, ada yang bingung-bingung lagi daripada jurusan-jurusan sekolah. Kalau Anda adalah daripada jurusan sains, Anda boleh mengambil pengajian tinggi dalam pengkhususan sains dan teknologi, pengurusan perniagaan, sains sosial dan sastra, dan juga dalam bidang kemahiran. Tetapi kalau Anda buat perakaunan, sains tulen itu tidak dapat. Nah ya, kamu boleh buat dalam bidang-bidang yang seterusnya. Kalau ambil sastra, Anda hanya boleh di bahagian sains sosial, sastra, seni dan kemahiran. Dan kalau Anda buat di dalam bidang technical dan vocational, Anda boleh buat di bidang kemahiran sahaja. Right? Now, tidak pasti atau tidak tahu program apa yang anda yang hendak dipohon. Ini selalu menjadi masalah. Kenapa menjadi masalah? Sebab kita semua tiada perancangan awal. Selanjutnya kena tanya, tidak tahu doktor. Tengoklah macam mana result. Lepas dapat result baru mau fikirkan. Lepas saya pernah ada student yang dia mati-mati mau buat satu program. Okay? Dia mau ambil nursing. Dia kata saya mau mati-mati mau buat nursing tapi tidak cukup kredit. Macam mana dik? Tidak doktor saya menyesal nih. Saya sepatutnya belajar. Kenapa saya tidak belajar daripada awal lagi? Tidak guna menyesal. Tapi tidak apa, yang penting dia ada dua cara. Kita buat ulangan SPM atau kita meneruskan dengan apa yang kita ada untuk memilih bidang yang sesuai yang boleh menjamin kerja Anda. Alright. Now, ada juga di antara kita tidak tahu apakah syarat yang diperlukan untuk memohon di IPT, Institut Pengajian Tinggi di awam atau swasta. Okay, Anda perlu tahu sebelum kita meneruskan. Okay, so apakah perbezaan di antara STPM, matrikulasi, asasi, dan diploma? Ini serba sedikit untuk Anda semua ya. Apakah perbezaan mungkin di kalangan Anda masih bingung? Adakah selepas SPM semua ambil matrikulasi? Adakah lepas SPM semua ambil STPM, asasi atau diploma? Nah, untuk Anda yang masih lagi bingung-bingung, okay, sorry okay, sorry, sorry okay. Kepada Anda yang masih bingung-bingung, ini adalah untuk Anda. Okey, secara umumnya, STPM, matrikulasi dan asasi adalah 1 hingga 2 tahun ya. STPM selalunya 1,5 tahun, matrikulasi 1 atau 2 tahun, asasi pun adalah 1 atau 2 tahun. Nah, kalau kita mau ambil STPM dia mudah. Lepas SPM kalau Anda lulus SPM boleh masuk di sana ya. Tapi selalunya kalau matrikulasi dan asasi ni dia memerlukan seminim-minimalnya 5 kredit. Okey. Lepas kamu ada 5 kredit, kamu masuk di sana, kamu belajar dan kamu boleh terus masuk ke dalam university atau college. Now, STPM lepas habis belajar, lepas kamu dapat result pun sama juga kamu akan ditawarkan di college. Now, untuk bidang diploma, Anda kena faham, diploma lepas SPM kamu boleh terus buat diploma dan dia adalah 2 hingga 3 tahun. Selalunya 2,5 tahun sampai 3 tahun lah ya. Nah, kalau kita tengok STPM, matrikulasi dan asasi, kalau Anda pasti akan mendapat bidang yang sesuai, yang memenuhi cita rasa Anda dan juga memenuhi nilai pasaran semasa yang boleh menjamin kerjaya Anda, saya sarankan Anda ambil. Teruskan sebab Anda akan terus pergi ke dalam bahagian degree.
Tapi kalau Anda ragu-ragu, Anda rasa macam susah sikit, Anda hanya sedang membazirkan masa Anda. Okey? Selepas kamu buat kamu punya STP, matrikulasi dan asasi, kamu masih belum ada pengkhususan yang sesuai untuk mendapatkan kerja dalam bidang yang Anda mahukan. Malahan kalau kamu tengok di diploma, kalau kamu habis belajar, kamu ada pengkhususan sudah, kamu boleh kamu boleh mohon dalam kerja yang ada pengkhususan Anda dan Anda boleh pergi ke dalam bidang degree. Tapi kalau Anda boleh berjaya dan katakan saya boleh, saya mesti boleh, saya mesti akan, saya tahu, saya yakin, tolonglah ambil STP matrikulasi dan asasi. Tapi kepada Anda, pahami satu benda ya, kalau kamu sudah habis STP matrikulasi dan asasi, kamu tidak dijamin dalam bidang yang Anda mahukan dalam universiti awam ya, atau college awam. Tidak dijamin. Anda hanya telah melayakkan diri Anda untuk program tersebut. Tapi pemilihan masih terpulang sama dengan universiti atau college awam. Dan Anda kena faham, dia adalah sangat-sangat kompetitif untuk Anda masuk ke dalam sesuatu bidang dalam universiti atau college awam. Sangat kompetitif. Padahal kamu sudah berusaha habis-habis, mungkin sudah dapat result yang bagus, tapi tidak dapat bidang tersebut. Dan Anda memilih untuk masuk ke dalam bidang lain, belajar habis, keluar, masih tiada kerja, sebab itu bidang adalah bidang yang tidak mempunyai nilai pasaran semasa. Now, ini sedikit tentang kelebihan IPTA. Dia adalah yuran berpatutan. Sebahagian kos universiti awam diberi subsidi oleh kerajaan. Kemasukan ke dalam universiti yang diingini boleh menjadi sangat kompetitif dan berdasarkan merit. Kemudahan infrastruktur pembelajaran adalah lengkap. Nah, kalau kita tengok kelebihan IPTS pula. IPT adalah Institut Pengajian Tinggi, A adalah awam, S adalah swasta. Nah, kursus yang ditawarkan di swasta memenuhi keperluan industri semasa dan yang akan datang. Kalau kita tengok awam, ada setengah daripada program yang ditawarkan tidak memenuhi keperluan industri semasa. Kemudahan pembelajaran disediakan sama seperti di IPTA. Pendedahan secara langsung kepada industri praktikal berkaitan kursus yang diambil. Bukan saya kata di awam tiada, tapi kurang praktikal kalau dibandingkan dengan IPTS. Potensi yang tinggi untuk mendapatkan pekerjaan selepas tamat pengajian. Kenapa? Sebab katakan saya lah kan, saya seorang doktor. Katakan saya tahu secara teori macam mana mau membuat pembedahan. Tapi masuk-masuk membuat pembedahan, saya tahu apa membuat dalam buku, tapi saya tidak pernah bedah. So, kali pertama sama bedah, saya hanya berdasarkan dengan saya punya knowledge saja. Adakah Anda akan percayakan saya? Adakah Anda mahukan saya untuk membedah atas kamu? Atau saya mau bagi ubat untuk kamu? Secara teori saya tahu, tapi secara praktikal saya tidak tahu. Saya cincai, bantai saja bagi ubat, bantai saja bagi rawatan. Adakah kamu rasa itu sesuai? So praktikal tu penting ya, praktikal tu penting. Selagi kita ada pengalaman kerja ya atau praktikal, kita boleh menjadi lebih bagus. Now, satu lagi ya, dalam kelebihan IPTS adalah memantapkan penguasaan bahasa Inggris. Di IPTA kebanyakannya adalah dalam bahasa Malaysia. Okey, bahasa Melayu, bahasa Malaysia. Tapi di luar sana, saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bahasa Inggris adalah sangat-sangat penting. Bukan tiada dalam awam, tapi kurang penguasaannya. Okey, adakah kita rasakan kita punya penguasaan bahasa Inggris itu bagus? Saya tanya kita di remaja-remaja Sabah, berapakah di antara kamu yang kuat betul bahasa Inggris kamu? 70 sampai 80% bahasa Inggris kita memang teruk. For me, it's okay because I have been in an English medium school. Okay, I have gone to an English medium class. I've attended class in English. So inilah penguasaan bahasa Inggris. So kita perlukan dua-dua bahasa. Bukan sejak kita bagus dalam bahasa Melayu, bahasa Murut, bahasa Dusun, yang penting bahasa Inggris. So penguasaan itu adalah sangat-sangat penting untuk kita semua. So kelebihan IPTS, IPTA, so sedikit perbandingan di antara ini dua ya. Kos di IPTA lebih murah kalau di IPTS. Itu betul. Kos di IPTA lebih murah daripada IPTS. Tapi untuk pengetahuan Anda semua, di IPTA pun Anda akan apply PT-PTN-nya, tidak ada istilah kamu tidak apply PT-PTN. Dulu ya, dulu tidak di-apply PT-PTN. Dulu kamu disubsidi. Sekarang semua program di IPTA apply PT-PTN,
Di IPTS pun apply PT-PTN. Kepada anda yang tidak tahu apa itu PT-PTN, PT-PTN adalah pinjaman yang diberikan oleh kerajaan kepada kita untuk meneruskan program atau pembelajaran kita. So, kosnya lebih sama sebab kalau kamu pergi IPTA, kamu memohon PT-PTN juga, keluar tidak dapat kerja, masih juga kamu kena bayar balik PT-PTN. Sama juga. Dan di antara kita kan kita kata, oh masuk awam dia semua program diiktiraf oleh MQA. Kadang-kadang semua bukan semua program diiktiraf oleh MQA. Kita kena faham. Itu program mungkin program yang baru, belum diiktiraf oleh MQA. So kita perlukan pencerahan atau pengetahuan daripada situ ya. Now, tips untuk memilih IPTS yang tepat kalau anda ingin memilih IPTS, kalaulah di pengarahannya, okey. Nombor satu, kamu kena tahu IPTS itu berdaftar dengan Kementerian Pengajian Tinggi atau tidak. Sebab kadang-kadang tidak didaftar dan kalau tidak didaftar, struktur yuran itu tidak diluluskan dan boleh menjadikan yuran sangat tinggi. Okey. Dan kursus pengajian, adakah itu diakreditasi oleh MQA? Now, MQA ini, apa ni MQA? MQA adalah Malaysian Qualifications Agency, sebuah perbadanan, sebuah lembaga yang memberi pengiktirafan kepada sesuatu college atau sesuatu bidang, memberikan itu bidang yang dipelajari itu adalah yang berkualiti. Now, kadang-kala kamu pergi belajar tapi tiada MQA. Tiada MQA bermaksud program itu tidak dinilai. So, menjadikan masalah kepada kita kalau kita mau mendapatkan kerja di bidang awam, di jurusan awam. So, menjadi masalah kepada kita semua. So, kita terpaksa mengetahui MQA-nya. Seterusnya, kemudahan dan infrastruktur yang lengkap dan bersesuaian. Now, ada juga IPTS yang tidak lengkap. Terpaksa pelajar-pelajar terpaksa pergi keluar, pergi ke mencari alternatif lain untuk mencari kemudahan tersebut. So, pastikan anda kalau anda memilih IPTS yang lengkap infrastrukturnya. Dan kelima, kursus pengajian diiktiraf oleh JPA, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Okay. Jabatan Perkhidmatan Awam sekarang adalah Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA ya. Nah, kalau kamu tidak diiktiraf itu program, berkali-kali pun kita apply SPA 8, berkali-kali pun kita tidak akan dapat kerja. Dan last sekali, disenaraikan dalam setara rating atau MyQuest rating. Nah, apa itu setara rating? Apa itu MyQuest rating? Ini universiti awam atau universiti swasta, dua-dua ya ada ini rating. Universiti awam atau universiti swasta, dua-dua ada rating ni. Apa tu my setara? Okay, macam juga kita pergi beli barang di Shopee bah. Saya tahu kamu semua beli barang di Shopee kan, atau pernah ambil Maxim, pernah ambil GrabCar, banyak yang kamu dan kamu pernah bagi dia 5 star, 4 star. Kalau kita mau beli barang di Shopee atau Lazada pun, kita mau tengok dia punya rating dulu, berapa star ni. Atau kita mau booking hotel, kita mau tengok berapa star hotel ni. Atau review dia berapa star kena bagi. So, ini semua star-star rating ni akan membantu untuk bagi tahu dengan kita kualiti perkhidmatan tersebut. Nah, untuk kita punya ini, untuk kita punya college dan universiti awam ni, setara adalah untuk universiti-universiti dan MyQuest ni adalah lebih kepada college-college awam atau swasta. Nah, di sini kamu kena faham, kalau kita dapat rating yang rendah, college itu mungkin kita mau elakkan atau universiti itu kita mau elakkan sebab mungkin belum cukupi dari segi kelengkapan atau kemahiran mereka. Now, kenapakah graduan universiti awam sukar mendapat kerja berbanding IPTS? Now, kenapakah majikan lebih tertarik dengan graduan IPS berbanding universiti awam? Bukan soalan saya semua ya, adik-adik saudara-saudari, bukan saya yang membawa ni soalan, tapi soalan ni telah dibawa di Parlimen pada 2018, sidang Parlimen ke-14. Menteri telah bertanya dengan Menteri Pendidikan. Dan apakah jawapan dia? Jawapan dia adalah, ini adalah satu video, tapi tidak apa, nanti kamu boleh tengok juga di Google. Tapi jawapan dia adalah kenapa? Kenapa dia kata? Dia kata kurang praktikal di IPTA dan kurang penguasaan bahasa Inggeris. Ini adalah dua faktor utama untuk kita tidak mendapat, untuk graduan awam kurang mendapat kerja. So kamu adik-adik semua fikirkanlah. Kalau bidang itu menjamin kejayaan anda dalam awam, terus ambil. Jangan fikir-fikir. Tapi kalau tidak, tolong fikirkan untuk masa depan anda. Alright? Faktor pengangguran pertama yang telah yang telah dikenal pasti, nombor satu, poor command of English. Adakah kita semua ni bagus English kita ni? Banyak di antara kita mau pergi Semenanjung untuk kerja sebab di sana ada banyak kerja konon. Okey? Tapi kalau sudah pergi sana, susah pula kita mau menyesuaikan diri.
susah pula kita mendapatkan kerja. Kenapa? Poor command of English. Saya bagi tahu dengan kamu ya, tiada orang dalam dunia ini bodoh, tiada orang dunia ini tidak pandai. Yang menjadi masalah adalah kita punya keazaman. Yang menjadi masalah adalah kita punya fokus yang tidak memberikan kita hidup yang paling baik. Now, bidang kalau Anda bertanya dengan saya, doktor sudah bagi tahu banyak-banyak, apakah bidang yang mempunyai peluang pekerjaan yang tinggi? Untuk saya lah kan, untuk saya dia adalah 2 bidang, okey. Buat masa ini, perubatan dan sains dan juga bidang pendidikan. Kenapa saya kata pendidikan adalah tidak juga kamu boleh jadi seseorang dalam dunia ini tanpa pendidikan dan apabila Anda semua sedang buat PDPR, okey, di rumah, apabila semua kedai sudah tutup, apabila hotel tidak berfungsi, apabila bas tidak jalan, apabila kedai makan pun tutup, kami sebagai kesihatan masih bekerja di lapangan. Saya sedang bekerja di pusat vaksinasi sekarang, okey. So, saya pun tahu kalau saya punya MA masih kerja, saya punya nurses masih kerja, saya punya fisioterapi masih kerja, saya punya juru teknologi makmal perubatan masih kerja, semua masih kerja. Kenapa masih kerja? Apabila padahal kerajaan sudah bagi tahu hanya 30% atau 60% daripada pekerja awam boleh masuk kerja, kami semua masuk kerja. Kenapa? Sebab kami diperlukan. So, itulah yang penting. Dan bidang-bidang lain yang penting adalah jualan dan pemasaran, kewangan akaun, perkhidmatan pelanggan kejuruteraan, makanan, minuman, pelancongan, dan hospitality. Okey. So, apakah yang perlu dinilai apabila melanjutkan pengajian semua adik-adik sekalian? Nombor 1, apa yang kamu perlu menilai adalah MQA. Nah, untuk anda semua MQA ni dia adalah banyak jenis ya. Dia ada MQA separa, MQA pentarafan diakreditasi sementara dan juga akreditasi penuh. Banyak lagi dia punya cabang-cabangnya. Dan kalau anda masih bingung, anda boleh mencari kami. Kami boleh membantu anda. Nah, apakah yang perlu nilai sebelum melanjutkan pengajian? Selain daripada MQA, saya sudah bagi tahu tentang MyQuest dengan setara. Nah, untuk anda yang masih bingung tentang MyQuest dengan setara, ini adalah okey, ini adalah 6 bintang yang akan diberikan dalam MyQuest atau setara, selalunya dalam MyQuest lah ya. Kamu boleh tengok nombor 1, star, 1 bintang, 2 bintang, 3 bintang, sampailah 6 bintang. Saya mau tanya kamu, kalau kamu beli barang di Shopee pun kan, kalau dikata 1 bintang, Anda akan belikah? Tidak jugalah kan? Kalau Anda kata kamu mau ambil sesuatu perkhidmatan, dia kata 2 bintang daripada 6 bintang. Anda mau ambil, Anda mau pergi sana? Tidak jugalah kan? Itu sebab bintang ini adalah sangat penting. Penilaian dan penarafan ini adalah sangat penting. Di mana saya memilih college yang mempunyai 4 bintang dan ke atas. 4, 5, dan 6. Walaupun dia swasta atau awam. So, adik-adik sekalian, saudara-saudari sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, kalau anda memilih, tolonglah memilih dengan menggunakan penarafan yang betul. Kebanyakan masa kita tidak tengok ni semua. Kebanyakan masa apa kita buat? Kita tengok, oh sudah dapat, kita pergi je lah. Betul kan? So, itu yang menjadi susah kepada kita. Alright? Now, secara rumusannya kepada anda semua, okay, pilihlah IPT yang menawarkan program pengajian dalam bidang yang kamu inginkan. Okay, dan boleh menjamin masa depan anda. Tidak kira di awam atau swasta. Dan bukan disebabkan awam, bukan disebabkan yuran, bukan disebabkan bentuk pembiayaan yang ditawarkan, bukan disebabkan kamu ni tidak mampu, bukan disebabkan ini semua. Kalau anda ada masalah, semua masalah boleh diselesaikan. Yang penting anda memilih bidang yang sesuai untuk anda, ibu bapa anda, keluarga anda, masa depan anda, untuk keselesaan anda di pengakhiran harinya. Bukan untuk saya ya. Saya boleh kata 1001 benda, tapi ini semua adalah daripada anda sendiri. Nah, kunci kecemerlangan adalah, okay, kalau anda mau berjaya, anda mesti sanggup menempuhi pelbagai halangan anda. Halangan terbesar adalah minda anda sendiri untuk hanya suka mendapatkan sesuatu yang mudah dan senang. Saya tidak senang saya tidak dapat benda yang saya dapat dalam dunia ini secara senang. Saya memang banyak cabaran. Dan saya tahu anda semua sedang mengalami banyak cabaran. Tapi jangan jadikan cabaran itu untuk anda mudah mengalah. Jangan jadikan cabaran itu untuk anda tidak memenuhi impian anda. Itulah yang saya mau katakan pada anda pada hari ini. So, di pengakhirnya saya mau bagi tahu siapakah kami. Kami adalah sebuah institusi pendidikan yang boleh memberikan anda
serba sedikit info dan juga counseling secara percuma kepada Anda untuk semua jenis pendidikan, tidak kira awam atau swasta. Kalau Anda masih bingung, Anda perlukan konsultansi, kami sedia membantu Anda. Tolong kontak dengan siapa-siapa konsultan kami. Kami akan bantu Anda pada bila-bila masa. Anda kena faham itu. So kalau Anda masih lagi mau mendapatkan pengetahuan yang lebih lanjut tentang MyQuest, MQA, program, kamu punya SPM, result, apa yang kamu perlukan, kami sedia membantu Anda. Kalau kamu tiada hala tuju, kami masih boleh membantu. Kalau Anda ada hala tuju pun, kami masih boleh membantu. Tanpa apa-apa bayarannya, so kami tidak minta bayaran daripada kamu. So kalau kamu perlukan perkhidmatan kami, khidmat pening kami sedia membantu Anda pada bila-bila masa 24 jam sehari. Kalau Anda perlu kontak kami, ini dia punya 3 nombor, itu nombor saya yang paling atas tu, nama saya Dr. Ganesh, dan nombor telefon pejabat kami dan juga nombor telefon manager saya di sana, iaitu Mr. Lloyd-nya. So Anda boleh mengambil screenshot gambar ini kalau Anda mahu perkhidmatan kami atau dengan siapa-siapa konsultan yang kamu mau inginkan dalam masa yang terdekat ini. Alright? Itu saja daripada saya. Kalau ada Anda ada apa-apa soalan, Anda boleh bertanya dengan saya pada malam ini. So, Anda ada apa-apa soalan? Tapi jangan leave ya, kita ada satu lagi, kita ada lucky draw nih tahu, untuk Anda semua. Okay, so jangan leave dulu, tengok kalau ada soalan atau tidak. Okey, kalau tiada soalan, bagi saya 2 minit untuk, prepare kamu untuk sesi terakhir, iaitu kita punya lucky draw. Thank you, sekejap ya, sekejap. Okay, welcome back to everybody. Okay, saya sedang prepare. Okay, ada persoalan di sini. Teman tanya, IPTS kalau apply perlu isi UPU juga kah? Iya, Aznira, UPU lebih kepada awam ya. So Anda kalau mau isi UPU, teruskan apply di UPU. Okay, UPU tidak akan berikan kamu placement di swasta, di IPTS. Kalau Anda gagal di UPU dan Anda perlu apply dalam IPTS, lepas tu dia punya permohonan dia lain. Dia mengikut universiti atau college dia. Okey. Saya harap saya sudah membantu menjawab Aznira. Okey. Siapa-siapa lain ada soalan? Okey, sementara kita menunggu soalan dan juga lucky draw, bolehkah saya minta semua buka kamera kamu sekejap saja sebab kita mau ambil gambar bah. Okey. Kan mana-mana program kita mau ambil gambar kan. Kita ambil gambar melalui digital sajalah. Sekarang dunia digital and globalization. So, saya minta semua buka kamera kamu. Macam saya ni handsome sikit kan. Walaupun tidak rambut sudah sikit-sikit handsome bah saya. Okey. Tolong buka kamera kamu. Saya minta tolong semua buka kamera supaya kita boleh ambil gambar. Sebelum kita pergi ke segmen yang terakhir, iaitu lucky draw kita. Jangan malu-malu. Boleh bah buka saja. Hai Wasima, terima kasih. Hai Cindy, hai Shazia, terima kasih. Hai Jastrina. Hai. Saya harap saya dapat membantu Anda ya. Saya harap info yang saya bagikan hari ini Anda ada bermanfaat kepada Anda semua. So, kalau saya ada bercakap apa-apa yang tidak betul atau silap, tolong maafkan saya. Tapi yang penting, saya mau berikan info ini saja kepada kamu sebab Anda mudah ditipu bani sebenarnya. So, saya tidak mau Anda ditipu di pengakhir harinya. Yang penting Anda mendapatkan info yang sahih. Hai Ronald, Ronald Max Willing. Thank you.
Miss Melby sudah buka. Okay. Aznira, thank you so much Aznira. Okay. Yang lain. Caroline mau buka sudah tuh. Thank you Caroline. Caroline pergi sikat rambut dulu. Sherilyn pun keluar sudah dari rumah. Thank you Sherilyn. Okay. Silvia, thank you so much Silvia untuk buka kamu punya kamera. Sharifah, gelap pun muka. Oh Sharifah, thank you Sharifah. Hai Muhammad Bunta, thank you so much. Rico Oliver sudah buka kamera dia. Iviana, semua cantik-cantik pada sini, cantik. Lain, yang lain. Okay, Sherilyn sudah buka. Okay. Kita bagi 30 saat lagi, 30 saat lagi untuk lain buka kamera-kamera dia orang. Elviona, thank you Elviona. Elviona Sylvie. Okay, semua sikat rambut dulu. Sikat rambut dulu. Pakai lip gloss kah, lipstick kah, makeup kah. Ronald, kenapa kamu hilang Ronald? Ada sudah. Prissy, thank you. Okay. Katrina, thank you Katrina. Katrina pergi meng-hide diri dia. Pergi. Kaylin Oli, thank you. Okay. Any more? Any more? Tiada? Okay, kalau tiada, everybody look at the camera. Look at the camera. Okay. And say? Apa? Say cheese, smile lah. Smile and say cheese. 1, 2, 3. Okay. Okay, just give me a moment ya. Saya sedang save gambar kamu ni ya. Okay, thank you everyone. Thank you so much for opening up the camera. Okay, kita tunggu untuk 5 saat lagi untuk kita punya lucky draw pada hari ini. Okay, saya share screen ya untuk anda semua. Okay. Okay, saya mau tanya di sini ya. Tolong tengok nama-nama kamu. Adakah saya yang termiss nama kamu? Ada nama kamu tiada di sini? Kalau tiada, tolong bagi saya chat dalam chat box supaya saya boleh tukar. Saya rasa semua punya nama ada kan? Okey, kalau anda ada nama di sini, kita teruskan dengan kita punya program. Siapakah di antara kamu yang akan menjadi pemenang cabutan bertuah pada hari ini daripada kami? Tahniah Aznira Saparia, tolong berchat dengan konsultan kami pada petang ini supaya anda boleh mendapatkan hadiah misteri daripada kami ke halaman anda. Thank you so much Aznira dan semua yang lain pada hari ini telah bersama-sama dengan kami. Kalau anda suka kami punya program, anda rasa ini bermanfaat, anda rasa ini boleh memberikan sedikit kepada kamu, tolong share kami punya link ya. Besok kami ada satu lagi sesi pukul 2 petang
Kalau Anda suka, tolong bagi tahu dengan kawan-kawan lain. Kami sedang buat program ni, sungguh bermanfaat dan supaya kita boleh share kita punya apa kita kata kita punya ilmu lah, pengalaman kita daripada untuk Anda semua. So harap Anda telah bermanfaat, Anda telah enjoy. Dan itu saja daripada saya. Thank you and congrats Kak Aznira and thank you everybody for being with us. That's all from me. Thank you. Bye bye. Terima kasih Dr. Ganesh. Oke, demikianlah perkongsian yang disampaikan oleh Dr. Ganesh sebentar tadi. Diharapkan peserta-peserta sekalian mendapat sedikit sebanyak pengetahuan mengenai hala tuju Anda selepas ini dan juga tidak silap memilih hala tuju selepas ini ya. Demikianlah sampai sini saja program kita. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada peserta-peserta yang telah mengikuti program ini. Terima kasih dan kita berharap kita dapat berjumpa lagi lah. Terima kasih. Thank you Sylvia. You're welcome Jasrina. Okey, untuk Aznira tolong berchat dengan konsultan kami. Konsultan kami akan membantu anda. Kamu dapatkan lucky draw apa tadi? So, nanti dia akan post kamu punya lucky draw kepada tempat kamu lah. Kamu berchat saja dengan konsultan kami. Okay, you're welcome Ronald. Ronald Maxwell, thank you so much for being with us. Thank you Olsen. Thank you Viana. Thank you so much. You're welcome Aznira. Thank you Stazia. You're welcome so much. Thank you, thank you. Okey, saya rasa itu saja. Saya rasa kita boleh end kita punya meeting pada hari ini dan kita akan tutup Zoom ini dalam 3, 2, 1. Bye bye.